Ramai yang fikir seolah-olah dia black and white. Kalau dia ada agama, dia takkan ada mental illness, mental issues atau anxiety, depression. Kalau dia ada agama, dia totally good. Ada yang totally nak buang agama tu daripada picture. Maksudnya ini entirely biological. Hormone imbalance. Kau tak cukup certain kind of chemicals dalam brain kau. Kalau kita secara adil pertimbangkan, dia adalah kombinasi antara dua. Sebab kita tak boleh kata simply bila orang tu dia mengalami situasi macam anxiety, depression tu maksudnya dia tak level iman atau kepercayaan pada Tuhan dia tidak kuat. Sebab kalau kita baca kisah para nabi dalam Quran, hampir semua nabi alaihi salatu wassalam mengalami ujian-ujian yang paling berat dalam semua manusia dan mereka berdepan dengan situasi-situasi yang pelbagai termasuk anxiety. Bayangkan Nabi Musa AS yang paling berani, yang tumbuk orang boleh mati. Dia ada anxiety, dia ada fear nak pergi berjumpa dengan Firaun dan dia doa ke Allah SWT, minta Allah bagi seorang teman dan dia minta teman tu dilantik jadi Nabi, lalu Allah SWT lantik Harun jadi Nabi. Dan ada Nabi-Nabi yang bersedih sampai buta matanya seperti Nabi Yaqub AS. Adakah Nabi Yaqub tidak kuat imannya, tidak menerima takdir anaknya telah hilang, diculik atau telah dibunuh mengikut riwayat abang-abangnya tu? Tapi dia bersedih sampai mata dia buta. Sebab tu kita kena faham ada perkara memang physiological. Maksudnya kesedihan, kebimbangan, itu proses bagaimana manusia berinteraksi dengan alam ni, dengan event-event dalam hidup. Dan agama tu adalah the state of heart, bagaimana keadaan hati dia dengan Tuhan. So boleh je jadi orang yang dia mungkin tak ada anxiety, tak ada depression, dia ada good life dari kecil, kawan-kawan dia semua supportive, basically hidup tak ada kebimbangan tentang duit misalnya. Tak semestinya dia boleh jadi orang yang paling tinggi spiritual. Dia mungkin struggle untuk elemen nak boleh rasa ada bertuhan tu, dia mungkin boleh jadi sombong dan bongkak sebagaimana kebanyakan orang yang diuji dengan terperangkap dalam perception tersebut, delusional. Dia rasa he makes himself. Even saya rasa self-made billionaire, self-made tu, perkataan self-made tu, it sounds very arrogant. Kita kena balance sikit, kita kena ada nuance lah. Sebab kita suka kalau kita dengar berita tentang orang lain, benda tu one-liner. Tapi kita tahu hidup kita complicated. Semua kita tahu, even a simple relationship yang kita ada, betapa complicatednya relationship tu, dia tak boleh one-liner. Oh, kau tak move on lagi, anak kau meninggal dah berapa tahun, iman kau ni kena fix. Kau punya tahap keimanan pada qada dan qadar Allah ni bermasalah. Itu very offending. Itu it's unwanted or uncalled for. Nabi SAW, kita boleh lihat kehidupan Nabi ni, 63 tahun Nabi SAW hidup. Waktu yang paling ataupun julat masa yang paling panjang ni adalah sebelum jadi Nabi tu 40 tahun. And then ada transition jadi Nabi 23 tahun. So daripada kecil lagi Nabi SAW sebagai bukan Rasul melalui banyak anxiety, banyak fear, banyak rejection sebagai anak yatim dalam masyarakat Arab tu. So Nabi memang dilatih sejak kecil melalui kesusahan, kehilangan, loneliness, itu semua Nabi experience. Bila Nabi dapat wahyu, waktu duduk di Gua Hira tu, Nabi balik dalam keadaan paling anxious, paling ketakutan, menggigil, minta Khadijah radhiyallahu anha peluk, selimutkan Nabi. Sampai Nabi kata, aku takut apa yang telah berlaku kepada aku. Dia bukan skrip orang yang claim diri jadi Nabi macam sekarang ni. Dia cerita, dia grandkan bagaimana dia dilantik menjadi Nabi, dia mimpi sekian-sekian, dia bina kerajaan langit ke kerajaan whatever lah. Tapi Nabi menunjukkan sisi kemanusiaan. Dan kalau kita baca sikit sirah ke depan, lepas Nabi dapat beberapa wahyu yang terawal tu, wahyu terputus. Dan Nabi SAW mengalami kesedihan yang amat mendalam. Sehingga dalam Sahih Bukhari cerita Nabi SAW pergi keliling-liling bukit di Mekah seolah-olah mahu mencampakkan dirinya ke bawah. Kerana dia telah dihina, ditekan dan dia rasa Allah dah tinggalkan dia. Kemudian turun surah Ad-Duha, surah yang kita selalu baca dalam solat kan, surah favourite ramai orang. Wad-duha wal-laili idza saja. Allah pujuk, Allah kata aku tak benci kat engkau. Apa yang akan datang depan ini lagi baik, Allah akan sal. Dan bukan point tu je, Nabi SAW melalui lagi sampai dalam hidup Nabi ni ada 1 tahun. Dari 1 tahun yang dipanggil sebagai Amul Huzn, tahun kesedihan. Nabi menangis selepas kewafatan Khadijah. Para sahabat cerita Nabi tidak dilihat senyum beberapa bulan. Maksudnya kalau hari ni orang tu ingat dia kalau nak tunjukkan karakter dia beragama, kuat solat, so bila ada ahli keluarga dia mati tu buat muka steady, tak nangis, tak kena senyum macam iman aku kuat. Tak, itu bukan. Nabi SAW banyak hadis Nabi cerita bila Nabi nangis pegang anak Nabi SAW wafat. Nabi nangis, Nabi kata ini rahmat yang Allah ciptakan, menangis. Being emotionally vulnerable, emosi kita yang mudah sakit, derita, luka, itu adalah experience menjadi manusia. Kalau kita tak experience benda tu, boleh jadi psikopat.